Hari ni kita nak makan dekat Green 99. Di depan ni Golden Landmark ke ni? Opposite ke? Kalau you parking, you park dekat di Golden Landmark. Di Golden Landmark, itu parking entrance. Okay, let's go. Yuk. This space on second floor, it can fit 70 people. Lembut dia punya daging. Okay, tengok dia pun senang je. Ada macam-macam. Lembut. Okay. Ni yang medium well. Okay. Hmm, tak. Smoky. So, then the sauce. Tengok dia punya tu. Terus dah itu. Nampak? Hmm. Next, oyster. Kena letak ni. Kau dia tahu makan dia macam mana? Actually, it's nice. Very small. Agak dia makin. Oh. Thank you, Grill 99. Okay, dah. Bye. Bye.